Hai, assalamualaikum. Okey guys, nampak tak pakai saya hari ni macam macam kelakar. Kelakar pakai macam ni. Tapi whatever lah, macam mana pun apa-apa pun hari ni saya nak buat konten 24 jam lemah lembut and gatal-gatal. Oh, gatal-gatal sikit dengan Safwan kan. Kau suka kan? Kau suka kan benda-benda ni kan? Yelah, kalau saya tak buat lembut-lembut, saya layan kasar-kasar, saya tunjuk macam tak suka, nanti orang kata saya ni tak suka dia, saya ni tak nak buat konten dengan dia, betul tak? So, hari ni sebenarnya konten ni dah lama saya nak buat. Tapi mungkin disebabkan Safwan dia sibuk, so hari ni je dia ada masa kot, tak silap Mimi. So, saya nak cucuri dekat situ, okay? Let's go. Hai Safwan. Hai. Suruhan je, Safwan je. Ya, nanti. Dah kenapa kamera bawah? Sebab bawah ni ramai boleh tengok. Kalau sekarang ni kita berdua je, Ni ramai, supaya tak maksiat. Okay, alat kita duduk macam ni kan. Jom kita main. Aku bila sampai tiga. Okay. Korang kena pilih satu-satu je untuk tengok. Okay, contoh satu, dua, tiga. Okay, padang seorang je. Tiga. Kita sambung kontes lepas ni pula. Sekarang nak lewat after mozi Safwan. Hang free tak hari ni? Kenapa? Saja je tanya hang. Hang dah makan belum? Ni tengah makan chewing gum. Makan chewing gum je? Nak? Tak nak. Tak nak. Makan dah? Tak, aku nak makan hari ni. Aku tak free. Kenapa tu? Tengok dah. Dia pun saya cakap macam mana. Sampai sini sekejap. Aku nak tanya kau ni. Kau suka makan apa? Suka makan apa? Lauk. Kau nak lauk ke yang satu hidangan terus? Apapunlah favorite makanan kau. Makanan aku kalau masakan ayam butter. Oh, kau suka makan ayam butter? Ayam butter. Oh. Tak suka? Tak makan. Tapi kalau hang makan, aku suka je. Kau suka tengok je lah. Kau tak makan? Suka makan lah. Kalau kau? Selain jagung ke? Selain jagung. Kuih tiaw tom yam lah. Kuih tiaw tom yam? Oh, kau suka kuih tiaw tom yam? Ya, yeah, favorite aku kuih tiaw tom yam. Kalau makanan macam tu lah, maksud aku. Kuih tiaw tom yam yang basah ke yang kering? Aduh, kuih tiaw tom yam yang basah, yang kering. Tak pernah dengar kuih tiaw tom yam. Aku tak pernah dengar. Tak tanya apa lagi. Sebenarnya ni 18 video kan, tapi okey je kan. Okey je. Kalau aku buat konten macam ni kan. Okey je. Kau okey tak? Okey. Kau okey tak? Okey. Aku dah okey. Bila aku tengok kau punya, apa ni, ramai komen kau dekat YouTube. Komen apa? Komen kata dekat kau macam-macam. Ya ke? Aku tak kisah pun. Yang kisah. Penting aku dengan kau. Insyaallah betul. Kenapa kau jadi lainnya? Apa yang lainnya? Tak cantik ke pakaian kau? Tak cantik ke pakaian kau hari ni? Cantik. Cantik. Kenapa kau macam bergerak cantik? Cantik je. Hafiz boleh tak pegang kamera Hafiz? Pegang je lah. Takut. Sebab kalau dia pegang, dia boleh tengok kita berdua. Sebab kalau kita pegang, dia nampak tak lengkap pula kan. Betul tak? Kau ni panggil Hafiz lah. Hafiz! Boleh tak pegang kamera ni? Wow, kau busy. Bapak ah, kalah aku tu. Aku ingat kau seorang je busy dalam ni. Okay. Mana pegang? Aku pegang tu. Aku kan kameraman. Tak apa dia pegang. Tak apa, biar dia pegang. Aku rakan kau orang. Tak apa. Aku rakan kau orang. Aku rakan mu. Aku rakan mu. Mami rakan kita. Okay. Dia kalau macam ni dia tak FAP sangat? Apa? Dia tak FAP sangat? Tak FAP sangat.
Konten apa ni? Konten ni konten Mimi datang office dengan pakaian blazer, pakaian orang office macam blazer. Tu. Blazer. Dia mengikut tema. Bukan blazer lah. Dia blazer nak, kan? Sini lah, sini lah. Aku suruh kau pegang tau. Kan aku suruh kau masuk dalam ni. Untuk Hafiz, sebab Hafiz nak jadi apa presiden lah kononnya kan, acah-acah presiden macam tu. So Hafiz, saya minta tolong dia pegang kamera. Okay. So macam ni lah, Safwan, Safwan, kat sini aku ada ambil bodyguard. Tapi bodyguard ni aku tak ada lah pandang apa kelebihan yang dia ada. Okay. Yang penting dia punya rajin lah. Okay, mana ni? Bodyguard ni 3 orang ni? Yes, 3 orang ni bodyguard. Besar-besar semua. Yes, kalau kau buat pangai dia tumbuk kau dah. Masya Allah. Takutnya satu lagi aku ambil yang ustaz sikit. Sama tu. Satu lagi aku ambil yang besar-besar sikit lah. Ini untuk dekat masakan dapur. Aku bodyguard buat dapur. Tadi kita sembang pasal apa tadi? Dah lupa. Pasal bodyguard. Tak, okey. Kenapa kau nak ambil bodyguard? Sebab aku perlu ada orang jaga aku. Tak perlu. Kau dah ada aku kan? Agak. Mesti kau bagi comel sekejap. Aku nak blush. Tapi aku lagi sakit. Jangan macam tu. Jangan macam tu apa? Aku tak nak tengok kau sakit. Aku lagi tak nak tengok kau sakit. Okey dah, biar aku sakit. Biar aku jadi yang sakit. Tak apa, biar aku yang sakit. Lepas tu macam mana? Kalau dua-dua nak sakit macam mana? Ya, tak apalah, sebab sebelum ni aku dah pernah sakit seorang-seorang kan. Sebelum ni kita bersama. Jangan belas kat aku dalam mewah. Okay, Safat, kau suka air apa tadi kau cakap? Air suka ke air susu sebenarnya. Dari dulu lah, daripada kecil ke air susu, tapi sekarang aku sama juga ke air susu juga. Dululah. Serius lah? Ya, dulu sekarang dah ubah ni dah. Sebab waktu kecil dulu selalu mama saya buat ke air susu. Mama awak buat ke air susu? Mama saya lah. Nanti saya suruh mak saya pula buat. Jangan amin. Tak boleh? Tak boleh, nanti takut terjadi benda tu betul. Kalau benda betul, takutlah, biarlah benda tu terjadi. Awak dah bagi harapan ya dekat orang ni? Saya tak bagi harapan, saya jujur daripada hati. Awak, kalau saya bagi ayat sini, saya kena tau. Saya kena bagi harapan kat awak, saya kena kecam ni nanti. Kalau kita tak bersama nanti macam mana? Biar je orang kata apa-apa, orang tak kenal kisah kita. Okay, lah. Saya nak tanya lah, macam mana pakaian saya hari ni? Pakaian awak sangat-sangat. Jujurnya jangan sangat tu macam berat. Okay, pakaian okay, sebab aku sebenarnya memang suka perempuan yang pakai proper sebenarnya. Yang macam sekretari macam tu. Sekretari? Tahu tak sekretari? Sekretari yang kat tu. No. Sekretari yang kat tu? Bukan. Sekretari macam yang kerja ofis macam tu. Sebab aku kerja ofis. Okey. Bukan sebab okey, aku kan lahir daripada family yang kerja ofis kan. So dah terbiasa dengan pakaian macam tu. So aku suka tengok pakaian yang tu. Kita anggap je kamera depan tak ada. Okey. Anggap je. Biar jelah. Apalah. Saya panjang pada saya tau. Okey. Boleh. Apa lagi nak cakap? Okey. Lagi yang saya tak perlu cakap apa-apa sebab saya tengok muka awak pun saya dah happy. Betul. Awak happy tengok saya? Happy? Awak happy tengok saya? Happy. Bermakna saya dah yang menceriakan dia. Ya betul. Betul. Hari-hari saya sunyi sebenarnya kalau tanpa awak. Oh my god. So sorry. Tak apa, biar je. Biar je lah kita buat dua je. Ya, awak memang suka macam ni kan, konten saya kan. Kalau suka memandang-mandang lah, suka juga. Tapi orang tak nak tengok kau. Tapi saya kena jaga pandangan saya lah sebenarnya. Maaf lah kalau saya terlebih sebab saya tak boleh nak kawal. Ni siapa kawan awak? Mana? Ni yang pegang kamera ni?
Bukan. Tak kenal. Kita tetapkan dia lah sebagai cameraman. Betul. Sebab boleh kita pandang lama-lama. Betul. Dekat sini awak pegang. Boleh saya pandang awak lama-lama. Janganlah pandang lama-lama. Saya malulah. Sejak bila awak merasa malu? Saya malulah. Tak bolehlah. Saya nak pandang juga. Jangan. Bolehlah sebab tak dosa kan kalau kita pandang sini. Dosa tak? Kalau awak pandang saya tak pandang balik tak apa. Kalau awak pandang sini boleh. Kalau saya pandang balik. Dosa tak? Tak dosa. Tak dosa kan? Koyak ni, koyak. Ha, mandi kau. Bukan. Yang tak boleh ambil. Tak boleh ambil lah awak ni. Ambil je. Janganlah. Kena kecap. I like. Ayakah? Apa kita? Kita dulu kena kecap. So, baru nampak kita ni macam wow, selasi. Okay, betul. I like kecaman. You like kecaman? No. Oh, you don't like kecaman? I like. Oh, you like too, ah? Okay, so, boleh tak? You bagi ke ayat paling manis sekali. Ayat paling manis, kan? Dekat saya sahaja. Okay. Yang ni... Yang kau tak pernah cakap dekat perempuan lain. Yang ni dalam bahasa Inggeris tau? Okay. Kalau kau tak faham... Aku tak faham bahasa Inggeris. Kau bagi bahasa Melayu sebab kau bodoh sikit. Jangan cakap macam tu. Tak elok, Mi. Kau terima kekurangan aku? Aku terima je. Ada pernah kau bagi tahu sebelum ni? Thank you. Kita kan. Tak apalah, kau bagi je bahasa Inggeris. Mana tahu aku faham. Okay. Sebab ada setengah aku faham, ada setengah aku tak faham. Okay, faham. Kalau tak faham tu sorry tau. Tak suruh, tak apa. Nanti saya translatekan, okey? Okey. Always remember Mimi. Yes. Everywhere you go, there is someone that care about you a lot. And that's me. Anyway, Louis. Ulang sekali lagi ya, bahasa Inggeris. Okay, dalam bahasa Melayunya macam ni. Dah tanya sekali, sorry, bahasa Inggeris tadi. Okay. Always remember Mimi. Awak selalu mengingatkan saya. Bukan. Awak selalu ada. Bukan. Awak selalu. Bukan. Betul lah. Okay, awak selalu remember me kan. Maksudnya, saya akan selalu mengingati awak. Maksudnya, wahai Mimi, selalu ingat. Sama lah tu. Macam tu? Selalu ingat. Ha, ingat kata dia cakap. Lebih kurang lah kot. Okay, maksud? Okay. Tak pernah waktu jual. Always remember. Okay. Selalu ingat Mimi, wahai Mimi. Awak cakap sejauh, cakap Melayu, cakap cakap Inggeris je. Saya cakap Melayu, so translate. Okay, always remember Mimi. Oh ya. Yeah. Everywhere you go. Walaupun awak pergi. Di mana-mana pun awak pergi. Sama je kan? Lain lah. Walaupun awak pergi. Lain. Aku, mindset aku dah fikir ke situ dah. Lain. Walaupun dia sekolah lain. Maksudnya cik contoh. Walaupun saya selalu ingatkan awak, walaupun awak ada kat mana-mana pun. Betul tak? Sorry. Always remember, everywhere you go, okay, you have someone that care about you. Awak kena ada salah seorang untuk ambil tahu pasal awak. Bukan. Lain sikit. Ingatlah selalu yang ada orang ambil kisah pasal awak. Ingatlah selalu ada. And that's me. Sesawilah ni. Saya. Kau ni macam Riz dulu. Saya tak tahu lah. Riz dulu macam ni dulu, Riz. Dia suka main ayat-ayat kata dengan bahasa Inggeris. So dia Aries yang 2.02. 2.0. Aries dulu suka Inggeris kan? Ya, suka Inggeris. Tak apa, nanti kita boleh belajar sama-sama belajar bahasa Inggeris kan? Okey, contohnya kalau bahasa Inggeris kan. Saya suka awak, apa maksud dia? Suka awak? Bahasa Inggeris. I like you. Kalau saya cintakan awak bahasa Inggeris? I love you too. Mimi. Saya nak minta tolong lah. Awak jangan cair pula. Bukan. Awak bukan macam tu kan? Bukan. Kasih bagi air kat awak, saya bukan mencairkan. Saya tak senang-senang cair. Saya suka awak ni. Okay. Awak ada tak satu ayat awak nak bagi dekat saya? Sebab tadi saya dah bagi kat awak kan? Saya bagi kat awak tadi tak dengar? Ada. Tak, saya nak lagi satu, tak cukup lah. Bagi satu kat saya. Bagi satu kat awak. Saya nak satu. Okay. Yang ikhlas daripada hati awak. Ikhlas? Kenapa kena ikhlas? Kalau ikhlas, no money, no love, no boy.
dah pernah buat. Ya. Yeah. Okay, Asia. Oh, you know that? I know. I have buka air manis. Saya ada duit. Mm-hmm. Mungkin saya ada jumpa orang yang betul-betul tepat. Betul tak yang okay. Dia kalau yang macam tu bagi saya lah kan. Dia sebab awak dah ada duit. Bukan. Dia ada baik ada buruk dia. Apa baik dia apa buruk dia? Yang baiknya bila kita fikir macam tu, bila kita fikir. Bukan kita fikir macam tu, kita kena buat cara macam tu. Maksudnya bukan betul. Kita kena ada duit, kita kena tunjuk Asian belagak kita. Betul. Dekat orang supaya kita boleh jatuhkan orang. Betul. Ke ataupun boleh mencairkan orang. Betul. Tak. Maksud saya ni dekat sini, bila saya ada duit, saya nampak ada orang datang dekat saya. Faham atau suka saya ataupun cintakan saya lah. Macam tak perlu dicari. Macam dulu nak kena cari-cari, nak kena tunjuk apa semua, betul tak? So saya bukan, saya nak katakan saya ada duit, saya boleh buat segala-segalanya. Tidak. Sebab dekat dunia ni bukan hanya untuk kita bawa pergi ke akhirat. Betul, betul. Benda-benda barang itu kata ni. So itu je lah saya nak cakap kat awak. Faham, faham. Nama ni nota. Bukan awak tak ada duit, saya tak nak dekat awak. Faham? Maksudnya, bukan. Maksudnya, saya ni kalau tak ada duit, saya rasa lebih tak berkeyakinan. Berkeyakinan awak. Awak fikir apa tadi? Berkarisma. Saya terminum jauh sangat sebab saya tengok awak, saya tak fokus. Ya ke? Saya pun tengok awak macam tak fokus. Jangan tak fokus. Kenapa? Tengok macam tu. Saya dah lah cepat blushing. Takpelah, kita dah kontes saya dah panjang lah ni. Nanti kalau ada masa saya sembang dengan awak lagi. Ya, kasi boleh, jumpa boleh, kat boleh. Mana-mana sakit. Boleh, okay? Boleh, boleh. Tapi awak kalau jumpa kat saya mana-mana, awak tegur je lah saya. Saya tegur awak. Jangan risau, okey? Sebab juga pakaian kita sama lah hari ni, hitam putih. Tengok Ustaz, sama lah. Sama. Sama, kan? Macam itu tu, wow. Saya ada dalam kereta. Saya pergi ambil sekarang nak? Tak payah. Tak payah? Ada dalam kereta saya. Tak apa. Saya selalu simpan dalam kereta. Itu awak buat kat konten awak. Boleh. Boleh. Saya datang office, saya pakai kod, okey? Jangan kerak-kerak tau. Nampak boleh. Nanti bosan. Boleh. So, pakai jalan-jalan supaya nampak wow gitu. Ya. Yeah. Saya kalau nak pakai situ boleh je awak buat konten awak tu, okey? Boleh. Thank you. Tak sampai sini je ke? Tak sampai sini. Saya mungkin ada lagi. Sebab saya tak bosan lagi bercakap dengan itulah awak. Itulah awak nak cakap lagi. Saya nak stop sebenarnya. Tak lagi. Saya dah panjang dah sangat. Sebab ada lagi episod selepas ni juga. Tadi awak suka apa tadi? Air apa tadi? Mana? Favorite air awak? Air carrot sebenarnya. Tapi sekarang ni saya suka air kopi ais. Kopi ais. Makanan apa je awak? Makanan saya paling suka ni ayam butter. Tak habis minum water awak. Okey, nanti saya barterkan awak nanti. Okey, thank you. Dah cukup lah. Dah lah, awak ni dah lah. Okey. Awak nak saya pergi ke? Tak, awak nak pergi, saya pergi. Tak apa, awak stay je. Saya tak, saya pergi. Tak apa, tak payah. Kamera tahan je. Kamera. Tolonglah awak, biarlah saya pergi. Awak ni gatal lah kalau boleh sentuh dia, saya sentuh awak. Sentuh. Kalau nak sentuh kita kahwin. Aha, harapannya. Harapan hatiku ingin berputus jua. Dah lah. Awak jangan bagi harapan. Awak bagi harapan lagi. Nanti orang cakap awak ni jenis bayi kata-kata manis ayat buaya. Awak bagi tahu kat diorang. Mana? Kenapa bagi tahu kat diorang? Kenapa saya bagi tahu kat awak? Bagi tahu saya apa? Bagi tahu. Apa yang saya bagi tahu tadi tu? Kalau saya cakap dekat awak jangan berharap. Tak apa. Hai. Assalamualaikum. Jangan. Bek ni. Orang tu okey. Sorry. Alhamdulillah. Bek dia apa? Dia dah trauma lah. Awak tengok dia kacau saya. Ya, saya geram dah tadi. Dia tu sama macam awak tau. Dia point, tadi berapa saya ingat? 1.1 awak 2.0. Mana ada. Saya tak kacau lah awak. Alhamdulillah. Saya tak suka lah dengan 1.1 dengan 2.0 ni. Kata gamak lah buat awak macam tu.
tengah-tengah mana apa kau macam tu? Awak jangan macam ni tau. Sebab kenapa? Ramai dekat dalam ni yang tengok. Tak apalah, biar je lah. Please jangan buat macam ni. Kalau awak dah cakap please, tak apalah. Please. Awak-awak, okay. By the way kan, kan awak ada tegur saya sebelum-sebelum ni kan. Tegur apa? Macam mana saya punya penampilan sekarang? Penampilan awak so far okey je. Awak jadi diri sendiri. Dan yeah, awak dah jadi nampak macam humble sikit. Awak macam cool. Ni betul cool. Sebelum tadi, sebelum ni dia tak cool. Dia hyper. So saya suka yang cool macam ni. Nampak kemas-kemas, cool-cool, cool, relax je. Macam tak kacau saya sangat. Macam, hi Mimi. Oh, tak, tak. Kacau lah. Bukan suka dia, dia kacau macam kacau. Bukan kan? Macam... Dia macam... Dia macam ni, macam curi-curi pandang macam tu. Oh, so, Mimi suka lah kalau tak pandang curi pandang Mimi. Itu nanti kita sembah lain tau. Ya, boleh-boleh Mimi. Kita dah bagi harapan lah ni kat orang. Takpe, biar je. Biar diorang. Tak, biar, boleh, biar. tak boleh. Kita kena selesaikan benda ni. Nanti ada bawa-bawa haters-haters komen. Nanti kita cakap, Mimi, jangan bagi harapan kat Safwan. Eh, tolonglah. Ini konten saya. Ini konten saya. Saya punya idea. So, awak tak payah nak bagi idea kat saya yang bukan-bukan yang tak apa-apa nak atur saya. Betul. Lagipun saya awak tak ingin backup saya. Saya tak nak awak backup saya. Kenapa? Sebab biar saya... Dah, biar saya backup awak. Tak nak. Saya tak suka kalau awak backup saya. Sebab saya dah biasa dah sendiri. Tak apalah. Bila awak backup saya macam ni, saya tak nak kawan awak. Saya tak sukalah bila saya buat salah, ada orang nak backup. Benda yang salah. Bukan. Saya tak rasa awak salah. Apa itu? Dia orang yang tak faham macam mana awak. Betul. Apa yang awak faham tentang saya? Setakat ni saya fahamlah awak. Awak pernah faham saya tapi awak dah faham kelebih daripada tu. Sebab terlebih sangat faham ni. Terlebih sangat ke? Tapi saya nak faham lebih lagi. Jangan. Kenapa? Takut awak kecewa nanti. Kenapa? Daripada saya tengok awak kecewa, baik saya hulkan ni. Faham tak? Kalau awak dah cakap macam tu, saya okey. Bukan, saya bukan hilang pada awak, saya bukan lari pada awak. Saya ada je dekat sini. Awak cari je saya. Saya kat mana-mana saya ada. Saya ada waktu awak susah, awak perlukan duit ke apa ke, saya ada waktu tu. Tapi buat awak sakit hati, waktu tu saya tak nak awak ada. Sebab saya tak sanggup tengok awak kecewa. Tak apa, saya sanggup kecewa demi awak. Jangan rosakkan diri awak. Sayang diri awak tu. Saya okey. Macam mana orang lain sayang diri, diri dia? Macam tu akan sayang diri awak. Jangan sayang orang lain. Nanti risau. Takut awak kecewa. Saya kental. Betul ke awak kental? Betul saya kental. Betul lah. Betul. Betul rekod betul-betul ni awak kental. Betul saya kental. Saya pernah lalui di tempat awak tau sebelum ni. Okay. Sakit sangat. Tak kisah sangat. Saya tak kisah pun kepada haters. Jangan sakitkan diri. Please. Tak. Banyak lagi awak nak kena pergi ke depan. Sebab saya banyak tahu lagi yang awak nak lalui. Banyak lagi awak nak kenal lagi orang lain ataupun jumpa orang lain. Okey. Saya saya Eh, masuk. Tapi ada satu lagi saya ada panas ni kalau masih duduk dalam tadi. Tapi ada awak kejaplah. Saya nak cakap satu ni. Sebenarnya kita kena dengan seseorang ni ada sebab. Macam saya cakap sebelum ni kan. Dia mesti ada sebab. Mungkin dia datang tu untuk menghilangkan rasa sedih kita. Mungkin dia datang tu untuk menghilangkan kita punya apa-apalah. Kan. Jadi saya harap kan, saya risau kalau saya buat dengan awak. Okay. Saya tak ada masa nak buat dengan orang lain. Faham? Sebab kita kan satu team. Ya, faham. So, saya rasa nak bagi masa dengan orang lain tu kena ada juga. Nanti orang cakap, kau ni dah ada partner, shift kau terus abaikan yang lain, kawan-kawan. Sedangkan dulu kau ni buat je dengan orang lain. Faham. So saya tak nak lah macam tu. Okay. Tapi saya penat sebenarnya, nak banyak lagi saya nak kena buat benda ni. Tapi saya tak ada mengeluh sebab ini kerja saya. Saya faham. Jangan risau, saya akan faham awak. Oh, tak apa, saya tak perlu pun orang faham ke saya. Tapi kalau awak nak faham, saya tak ada masalah. Saya tak halang pun awak. Sekarang ni awak buat je lah apa buat. Saya takkan halang awak. Saya takkan marah-marah awak lagi. Itu keputusan awak. Tapi jangan sampai satu tahap nanti, satu hari nanti akan jadi isu ke apa-apa ke. Saya minta maaf kalau saya abaikan benda tu. Saya pun minta maaf jugalah. Kalau saya ada buat salah ke apa semua. Dan jangan risau, saya akan sentiasa minta maaf atas kesalahan saya. Okay. Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Sama kan? Kita saya kata 1.1 awak 20.0. Apa? 1.1 sama apa? Tak, lain lah. Ramai yang cakap saya dengan awak sama. Lain, saya lagi profesional. Saya lagi hebat. Awak nak cakap saya tak profesional ke? Tak. Saya lagi banyak makan garam. Makan garam. Ya betul, sebab dia tua. Tapi all the best you want. Yeah. Thank you, Riz. Itu yang ke pertama lah waktu saya mula-mula CS. Pertama lah yang saya lalui dugaan macam-macam bawah first time lalui lah. Saya sebenarnya kan, jujur saya cakap. Oh, iyalah. Jujur saya cakap, saya nak tahu perjalanan awak. Kalau boleh tak payah tahulah. Sebab apa? Nanti berdarah lagi. Sebab apa kalau boleh? Saya nak tahu kisah awak, macam mana awak rasa. Faham tak? Apa nanti kita sembang lagi. Boleh. Sebab boleh sebab dah. Nak tutup dah panjang sangat video kita. Dah panjang sangat dah. Oh, suka bercakap eh. Walaupun diam macam ni, awak suka bercakap. Saya sebenarnya suka je bercakap di hadapan orang yang saya suka. Harapan lagi awak. Ini harapan. Nanti bila apa-apa jadi, awak jangan kata saya bagi harapan kat awak pula. Tak ada. Janji. Betul, janji. Serius. Okey. Saya okay je. Cuma hari ni saya just nak bercakap je dengan awak kan. Yeah. Berapa hari dah saya tak bercakap dengan awak. Walaupun saya masuk konten awak pun, saya nampak saya macam tak bercakap juga dengan awak kan. Tapi saya okey je. Tapi saya masuk konten awak, saya bercakap tak? Awak cakap je. Okay, thank you. Thank you so much. Thank you sebab join konten saya. Tapi saya ada satu ada lagi benda yang saya nak bagi dekat awak. Tapi sekejap okey? Boleh. Okey. Boleh. Benda apa tu? Adalah rahsia. Rahsia. Ha, awak dah pandai berahsia dengan saya sekarang. Berahsia. Dahlah, Afiq pun dah naik semak dah. Tengok muka dia tu. Tengok muka dia tu. Aku dah sentikan kau bimbang ke dalam ni. Kau betul-betul tak semak kita orang. Okey. So, awak okey tak tu? Saya okey. Saya okey. Awak masuk macam ni. Sebab saya baru kenal awak, so saya nak tahulah macam apa dia jadi awak. Bila waktu ada something. Mm-hmm. Itu je. Tapi mungkin sebabkan panas, cuaca panas apa semua tu. Dah lah. Kita tutup konten. Nanti awak berdarah lagi jangan gila. Okay, thank you tau awak. Okay, awak. Okay, thank you.